Kalau kau racun tu, kamu basuh, dia ikut peraturan dia kan? Kamu boleh pakai balik. Apa lagi beg baja? Apa dosa dia? Nasib Ketua Pegawai Operasi COO Fekra Berhad Mohd Khairi Mahamur yang telah meninggikan suara terhadap beberapa individu dipercayai kaki tangan agensi berkenaan akan ditentukan pada Khamis ini. Pengerusi Fekra Datuk Naguib Wahab berkata lembaga pengarah agensi itu akan berbincang perkara itu bagi menentukan tindakan selanjutnya. Bagaimanapun beliau berkata kejadian itu hanyalah perkara biasa dan ekspresi seorang pegawai kanan apabila bertugas di ladang. Beliau berkata kepada media di Ibu Pejabat Fekra di Kuala Lumpur pada Rabu. Tenangkan!